Pada kali ini, saya akan membincangkan tentang situasi Johor di ambang penjajahan British. Tahukah anda, British sentiasa bertekad dan berusaha untuk menguasai negeri Johor. British bimbang Johor dikuasai oleh kuasa-kuasa barat yang lain. Strategi British menguasai Johor bermula sejak Perjanjian Persahabatan 1885 yang mana hal ehwal luar Johor diletakkan di bawah kawalan British. Untuk itu, British menubuhkan Lembaga Penasihat Johor. Lembaga Penasihat Johor telah menasihati Sultan agar meminjam sebanyak $200,000 untuk membina landasan kereta api dari Johor ke Singapura sebagai muslihat untuk mengawal keuangan negeri Johor. Mujurlah Datuk Abdul Rahman bin Andak berjaya menghidu muslihat British. Datuk Abdul Rahman bin Andak yang pada ketika itu setiausaha kerajaan Johor telah berjaya menggagalkan rancangan British itu dengan menasihati Sultan agar tidak menerima tawaran perjanjian daripada British. Impaknya, tindakan Datuk Abdul Rahman Andak ini telah menyebabkan John Anderson, iaitu Governor Negeri-Negeri Selat, mencadangkan agar beliau, iaitu agar Datuk Abdul Rahman Andak, dibersarakan dan dihantar ke London. Apalagi, ketiadaan Datuk Abdul Rahman Andak ini telah digunakan oleh British untuk menguasai negeri Johor. Sultan Ibrahim terpaksa meminda undang-undang tubuh kerajaan Johor bagi membolehkan pihak British menjadi ahli dalam majlis mesyuarat negeri. Akhirnya, pada tahun 1914, British telah melantik Douglas Campbell sebagai penasihat British di Johor. Apa yang boleh disimpulkan di sini ialah, setelah Johor menerima penasihat British pada tahun 1914, ini bermakna seluruh negeri di tanah Melayu telah dikuasai oleh British. Negeri-negeri tersebut ialah negeri-negeri Melayu Bersekutu, iaitu Selangor, Negeri Sembilan, Perak dan Pahang telah menerima resident, manakala penasihat British telah menguasai negeri-negeri Melayu tidak bersekutu seperti Kedah, Kelantan, Terengganu dan Negeri Johor. Penasihat British sentiasa berusaha bagi mengukuhkan kuasa dengan memperkenalkan corak pentadbiran Barat. Penasihat British secara tidak langsung mempengaruhi Sultan supaya menyingkirkan pembesar-pembesar negeri yang cuba menghalang cita-cita mereka. Tahukah anda bahawa semua negeri di tanah Melayu telah dijajah oleh British tanpa peperangan? Kenapakah hal tersebut berlaku? Ya, sudah pastilah sikap tidak berwaspada pembesar-pembesar Melayu terhadap tipu helah British telah memberi laluan kepada British untuk menjajah negeri-negeri tanah Melayu. Oleh itu, negara amat memerlukan pemimpin yang berani dan berpandangan jauh seperti tokoh Datuk Abdul Rahman Andak. Pemimpin yang berkarisma dan berwawasan ini sangat penting untuk memacu kemajuan dan juga memelihara kestabilan negara. Datuk Abdul Rahman Andak tokoh terbilang, tersohor namanya di mana-mana. Muslihat British cuba dihalang, sayang usahanya terhalang jua. Pintarnya Andak telah diduga, British petualang menjadi penghalang. Johor tercinta gagal dibela, jauh ke London dirinya terbuang. Sekian untuk kali ini, semoga bertemu lagi.